Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. berjumpa lagi kita dalam satu platform uh, perkongsian ilmu pada hari ini. Uh, saya masih lagi nak bercakap tentang kanak-kanak. Seperti mana saya beritahu dalam video sebelum ini, kita berurusan dengan kanak-kanak. Kita punya end end produk kita end result kita ada berkaitan dengan kanak-kanak. Kemenjadian murid bagaimana kita nak bekerja ke arah itu kalau kanak-kanak kita kurang beri perhatian tentang keperluan kanak-kanak. Jadi kita perlu kenal kanak-kanak. Kalau dalam video yang lepas kita belajar tentang uh, teori Piaget, teori perkembangan kanak-kanak. Pada hari ini ada satu lagi pendekatan ataupun teori uh, yang kita kena tahu yang saya rasa semua cikgu maklum dan ilmu ini sangat penting bagi guru-guru untuk kita pelajari, kenal belajar semula, mengingat semula berkaitan dengan ciri-ciri kanak-kanak, ciri-ciri perkembangan kanak-kanak. Ah -kanak. bukan penting untuk cikgu saja, ia juga penting untuk ibu bapa. Uh, teori kedua yang saya ingin sampaikan ini adalah sekarang mengimbas kembali apa yang kita belajar zaman kita mengambil diploma pendidikan dahulu iaitu berkaitan dengan uh, teori sosio-budaya uh, ataupun social cultural development uh, yang digagaskan oleh uh, Vygotsky yang menyatakan bahawa perkembangan kognitif kanak-kanak ini uh, sangat bergantung kepada persekitaran inter atau interaksi sosial dan budaya apa yang disampaikan melalui teori ini masih lagi relevan uh, untuk hari ini uh, iaitu kalau kita lihat bagaimana pembelajaran di rumah dan di sekolah sebenarnya dia aa... Uh, sangat bergantung kepada beberapa variable seperti peranan guru, rakan sebaya, ibu bapa dan satu lagi bahan tambahan iaitu bahan-bahan digital semakin banyak pelajar ini bercampur dengan orang lain, berinteraksi secara mendalam ataupun dengan golongan yang kita panggil yang lebih berilmu secara relatifnya lebih berilmu daripada kanak-kanak tersebut kognitifnya semakin berkembang justru dalam pedagogi di dalam bilik dajah kita menggalakkan pelajar-pelajar lebih banyak bertanya melakukan eksplorasi berbincang dan guru-guru menggalakkan ataupun meransang pelajar-pelajar berfikir, menggalakkan mereka bertanya supaya kognitif mereka lebih berkembang jadi ini peranan guru rakan-rakan sebaya ibu bapa dan bahan-bahan digital lah, sesuai dengan dasar penjdidilan. Perkara kedua yang disampaikan oleh Vygotsky ialah berkaitan dengan zon perkembangan proksima. Kanak-kanak dia ada satu zon zon kognitif sedia ada. Tetapi bagi zon untuk pergi zon yang kedua dipanggil zon zon perkembangan proksima ini jika ia di jika ia mendapat bimbingan ataupun ransangan daripada rakan sebaya Ataupun daripada guru-guru Dia akan membina kognitifnya Ataupun dia akan memperkembangkan uh, kogn kognitifnya uh, Sebagai contoh uh, Sebagai contoh Anak-anak di rumah Ataupun seawal umur 5, 6 tahun Atau mungkin ada yang ibu bapa mula lebih awal uh, 4 tahun setengah atau 5 tahun anak-anak ni mula didedahkan dengan huruf-huruf konsonan -huruf, vokal mereka dah mula mengenal mula menyebut walaupun sebagai sebagai simbol dan kemudiannya kita rangsang lagi sampai boleh mereka boleh membezakan bunyi konsonan bunyi vokal satu hari nanti kanak-kanak itu akan cepat belajar dan Mungkin ibu bapa mengajarnya dua suku kata Tapi melalui bimbingan guru Bimbingan ibu bapa Dia akan aa, Pergi one step ahead Mungkin menjadi aa, dua suku kata Menjadi tiga suku kata ha, Jadi ini katakan zon Perkembangan uh, Bagi kanak-kanak Jadi kanak-kanak ni tak boleh diletakkan Di tempat zon yang terlalu selesa Dia perlu berada di tempat yang memerlukan kita memberi bimbinganlah memberi bimbingan. Perkara ketiga yang disampaikan oleh Vygotsky yang saya rasa masih relevan sekarang berkaitan dengan teknik scaffolding. Scaffolding ini dia merupakan satu uh, bantuan atau bimbingan yang minimum daripada persekitaran, daripada rakan sebaya, daripada ibu bapa dan guru. Eh? sama macam tadi juga guru-guru membimbing Anak-anak membaca eh? Daripada mengenal huruf Mula memegang pensel Dan kita beri dorongan Beri bimbingan Memberi sedikit latihan Melalui latihan-latihan Mereka mencuba Mereka berkembang Dari dua suku kata Menjadi tiga suku kata eh? Dan akhir sekali Kanak-kanak ini nanti Dia akan boleh bergerak sendiri Hingga boleh belajar uh, Sehingga membina satu ayat Satu ayat ringkas Ataupun ayat-ayat selapis dalam banyak-banyak contoh contoh yang paling jelas teknik scaffolding ataupun zone proxima ni zone perkembangan proxima kanak-kanak ni kita boleh lihat dalam uh, aktiviti mengayuh basikal eh? bagi anak-anak yang kita berikan basikal uh, basikal berserta dengan dua roda kecil di belakang untuk support imbangan mereka dan kemudiannya kita biarkan dia Anak-anak ini akan cuba mencari kesimbangan sendiri Semakin kita ajar imbangan melalui latihan-latihan yang banyak Mereka mula tanggalkan uh, uh, roda untuk support Roda kecil untuk support Kemudiannya akhir sekali mereka boleh mengayuh Berbanding dengan satu anak yang kita tidak memberi pendedahan Tak memberi percampuran Tidak banyak bermain Ataupun sentiasa didokong Sentiasa di pampered Kurang interaksi sosial dengan masyarakat Mereka akan kurang belajar Jadi di sekolah ataupun di rumah Anak-anak ini mesti dilayan pertanyaan mereka Mesti melalui proses sosialisasi Kita hantar ke sekolah tadi ke elementary Semakin banyak bersosial Mengenali rakan-rakan Belajar berkomunikasi Ini semua kita katakan teori uh, sosio budaya Teori budaya yang diperkenalkan oleh Vygotsky Justru ...dalam kurikulum kebangsaan khasnya dalam DSKP yang sedia ada dan yang akan datang akan ada diberikan pedagogi-pedagogi yang berkaitan dengan yang kena dengan perkembangan kanak-kanak seperti teori uh, pedagogi dari segi uh, pedagogi fun learning, konstruktif, uh, uh, project based learning problem based learning dan pelbagai kaedah kita boleh gunakan asalkan ada unsur interaktif dan ada unsur dorongan dan uh, dorongan sokongan daripada persekitaran daripada rakan sebaya, guru-guru uh, dan bahan-bahan yang sedia ada sekarang yang banyak ada bahan-bahan digital eh, saya rasa uh, cukup lah uh, perkongsian saya pada hari ini tujuan saya supaya kita lebih mengenali kanak-kanak eh kanak-kanak perlukan perhatian kita mereka sangat vulnerable mereka uh, melihat masa depan negara kita perlu melihat apa yang berlaku pada kanak-kanak masa ini mutu pendidikan kanak-kanak pada hari ini akan menentukan masa depan negara sekian terima kasih